Okay, sekarang ni kita akan play walkthrough camera animation kita. So kalau kita nak play camera walkthrough animation kita ni, kita mestilah klik dekat bahagian viewport pada kamera walkthrough ni. Okay, nampak I klik di tepian kamera walkthrough viewport ni. So barulah dia dapat klik edit walkthrough kat sini. So bila I klik edit walkthrough kat sini, bila I klik play, okay, dan dia akan play kan camera caption tu lah. Okay, so you boleh lihat Revit memang boleh buat walkthrough camera animation dan tidak perlu mengguna third party software. Di dalam software ini saja Revit dapat menunjukkan keseluruhan perspektif pada building yang you design. Okay, tapi ingatlah, kalau kita nak tunjukkan button play tu, memang button play tu tak nampak Okay, kalau kita klik dekat tepian viewport ni, baru dia akan keluar button edit walkthrough tu. Kalau kita klik button edit walkthrough tu, okay, kita boleh klik, barulah keluar button play tu. So I klik button play tu, okay, barulah dia akan bergerak macam ni. Barulah nampak